Sebanyak 33 pondok tahfiz Madrasah Al-Imaniyah Kampung Darat Sungai Ulam musnah dalam kebakaran pada 24 Julai. Pengetuanya Zaidi Malik, 52 tahun berkata api marak terlalu pantas dalam kejadian pada jam 9 pagi itu. Tiada kecederaan atau kemalangan jiwa dilaporkan memandangkan ketika kejadian pondok berkenaan tiada penghuni kerana semua pelajar bercuti. Sementara itu, pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Pahang, Datuk Dr. Wan Muhammad Zaidi Wan Isa berkata, terdapat kira-kira 100 pondok di madrasah itu dan 33 daripadanya musnah sepenuhnya.